Assalamualaikum DFP2 and all my students. Okay. Today we are today we are going to continue our chapter 3 lesson. Okay. Inequalities and absolute values. Okay, if you've seen my previous video, we have discussed 3.1 inequalities. Okay, we have discussed what does it mean by intersection, example for union, yeah. All the notation, what's the difference between set notation and interval notation. Okay, this is we call open bracket, this is what we call close bracket. And then we have seen the properties of inequalities, and then we have looked at the simple example for linear inequalities where you have learned during secondary school, when you divide with negative number, you change sign. Ada tak belajar kat sekolah dulu? Ada. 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 So kalau you tengok negative 2x is greater and equal 6. So once you want to divide with negative number, which in our case negative 2, we have to change sign. Yelah, asalnya di nombor bulat. Sekarang dah jadi pecahan. So takkanlah simbol masih sama. Mestilah simbol itu sudah berubah. Okay. Alright. Okay. Okay, now we are focusing on solving quadratic inequalities. During the previous video, we have discussed explicitly for graphical method. And today, maybe we are going to discuss real number method and table of sign before we go further to rational function. Okay, before kita pergi lebih jauh, ke rational function di mana you ada persamaan di atas dan over persamaan di bawah, which it's more complicated lah compared to what we are going to discuss now, which is quadratic. Sebenarnya kalau quadratic ni senangnya pakai graphical je, but why we have to learn real number and table of sign so that you have options if you are given a rational function, you are not allowed to use graphical. Okay, so you can write notes here for graphical method. You are not allowed for rational function. So instead of kita ajar you a real number dan table of sign dekat rational function yang much more complicated, kita bagi you example lah untuk quadratic. But then once you receive a quadratic function, you always buat graphical. Boleh tak? Sebab dia lebih lebih senang lah, lebih ringkas, much more simpler. Boleh. Okay. Sangat clear ke perlahan suara cikgu? Clear. Okay, bagus. Okay. Alright. So untuk example 1 ini, example 4 sorry. Okay, I discuss semula untuk real number method ya. Okay, negative 2x squared minus x plus 6 greater than 0. Okay, first and foremost, mesti you pastikan your A. Positive. Yes. So if you want, okay, how are you going to make this positive? You have to multiply with negative on both sides. Okay, on both side. Positive jadi positive 2x squared plus x minus 6. Apa dia simbol dia? Simbol jadi apa guys? Less than. Less than. Exactly. Of course. Because we have discussed earlier, when you multiply with negative number, you change sign. Okay, and then you factor out. Okay, factor out 2x minus 3, x plus 2. Is less than z, 0. Okay. So sekarang, okay. So kalau you tengok, first 3 step ni sama tak dengan graphical method? Sama. Okay, sama. Okay, yang berbezanya untuk real number ni, dia kita assume all positive. Semasa dalam pengiraan. Only for calculation. So apa yang you buat kat sini adalah 2x minus 3 is greater than 0. So x is greater than 3 over 2.
Okay, satu lagi adalah x plus 2 is greater, kan saya cakap tadi, assume all positive greater than 0. So, x is greater than negative 2. Okay, kita sambung di sini. Okay. Okay, now we locate the values, of course, the smaller on your left. So, smaller siapa? Negative 2. Followed by 3 over 2. Okay, so disebabkan kita assume tadi semua positif. Okay, so yang pertama adalah siapa? X is greater than 3 over 2. Okay, ke sana. Okay, meanwhile X is greater than negative 2. Ke sana. Okay, so dekat tempat yang tiada ni, tiada graf, adalah tak ada lah. Bila tak ada, kita tulis negatif. Bila tak ada, yang kedua, baris yang kedua ni untuk function yang kedua pun tak ada juga negatif. Okay, yang ada line positif, yang tak ada line negatif. Again, yang ada line positif, yang tak ada line. Okay, yang ni ada line, so positif juga. Okay, since our result is a multiplication of two function, so atau dua sebutan ini So jadinya ini pun kena multiply lah. Negative and negative give you apa? Positive. Yes, positive. Positive times negative? Negative. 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 And lastly, positive, positive, positive. Okay. Positive. Okay. So dekat sini baru dia punya conclusion So conclusionnya apa? Since given function is 2x minus 3, x plus 2 is less than 0, which is apa? Which is apa? Negative. Okay. So we take negative. So your answer is x is in between negative 2 until 3 over 2. So that's your final answer. Okay, sama tak dengan kawan yang bawah ni? Sama? X is in between negative 2 and 3 over 2. Sebenarnya taklah susah sangat real number ni. Cuma it's quite confusing kan untuk assume all positive ni, betul tak? You mesti bertanya, cikgu ini less than, kenapa kita assume all positive kan? Okay, that is how real number works. It's either you assume all positive atau assume all negative. Tapi biasanya kita ambil je lah positif kan. Senang ke kanan, ke kanan, ke kanan. So you ingatlah real number ni dia sentiasa positif ketika di calculation, bukan ketika jawapan. Jawapan kita sentiasa refer to our question, since we want to x square plus x minus 6 is apa? Sama ada nak tengok yang first question ataupun yang the second one. Sama je lah. Dia adalah less than 0. So we want negative. So we take negative. Clear? Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Kita buat maybe 2 or 3 question lagi. Okay, I have posted videos yang before this, graphical, and I ada juga tunjuk contoh untuk table of sign. Okay, untuk table of sign ni I buat untuk soalan example 5. So you check semula. Okay. But then we can discuss juga lagi sekali if you want. Okay. So let's do this. Another question. So you might be using extra papers lah untuk tajuk ini sebab I don't allocate lot of space untuk you kan. Boleh ke students? Pandai-pandai lah ya. I can use other example kan, but instead doing that, better I guna same question. So you pasti jawapan dia mesti dapat yang sama tetapi menggunakan different method. So it's proven that any method will give the same answer. Boleh students? Boleh. Boleh. So now let's try the same question. It's just that a different method. Okay. So the question 6.
Okay, we rewrite the question. 6 minus 7x minus 3x squared less than 0. Okay, first of all, apa kita buat? Rearrange. Macam biasa, mesti rearrange ax squared plus bx plus c. Okay, and then as usual, negative. Yes, you multiply with negative number, you change sign. So yang negative jadi positif, yang positif jadi negative dengan syarat apa dia? Tukar sign. Why I want you to respond? Because if you have practice menggunakan bukan sahaja akal tetapi mulut you, so it becomes normalized. It become normalized untuk diri you juga sebenarnya. So when you are doing your calculation, you do not hesitate. Sebab you dah sebut. Okay, bila lagi you nak sebut? Takkanlah tengah tengok TV you nak sebut benda ni tiba kan? Mestilah ketika waktu belajar kan? You dah lah tak belajar dengan kawan-kawan, you belajar sorang-sorang. So it's very bagus sebenarnya kalau you respond. Okay, so bila dah factor, stop sampai sini. Okay, bila dah factor, stop sampai sini. As I mentioned, tengok tiga step yang pertama ini sama. Tapi ini equal. Lepas tu kita locate. Yang ni tak equal. Sebab apa? Kita menggunakan real number line method where we assume all positive. We assume all one sided. Tapi we take positive lah. Assume all positive. 3x minus 2 is greater than 0. X is greater than 2 over 3. Okay, satu lagi. X plus 3 is greater than 0. So, X is greater than negative 3. So, you buat table of sign you. Okay, bawah sikit. Sebab kita nak buat number line nanti. Okay, now we locate the values. Jangan salah locate values sebab ini akan berikan jawapan yang salah. So, mesti yang smaller must be on your left. Okay, so now x is greater than negative 3. Okay, and then next x is greater than 2 over 3. Okay. Alright, so now okay, so negative, ini apa semua? Yang tempat kosong ni? Negative. Yes. Yang negative. Ada ni? Positive. Kemudian? Positive. Okay. Bagus. So negative time negative. Positive. Very good. So what we want? We want what? Since we want apa? Between negative 3 and 2 over 3. Okay, we want apa? We take what? We take positive. Sebab it's greater than the? Than 0. Zero. Why is greater than 0? Ini why lah ni All the persamaan ni why lah Why is greater than 0? So ambil lah yang positive. So answer will be x is less than negative 3. X is greater than 2 over 3. Okay. So kalau dia nak set solution. Okay. Set notation ni bukan buat macam ni . Sorry . Betulkan sikit. Ni bukan buat union . Kena buat O. Sikit lah betulkan. Oh. Ambil. Baru perasan. Okay. So jika you nak bagi jawapan dalam bentuk ini samalah jawapan sama. Okey, sama tak jawapan di sebelah? Sama. Sama. Cuma sama. Kalau dia nak set notation just buat curly bracket. Okey. Kalau dia nak interval, so I ajar you untuk tengok interval. Okey, apa maksud all values until negative 3. So maksud dia kalau bentuk interval, all negative values. So negative infinity, lepas tu you buat open bracket. Because infinity ke negative infinity ke always open bracket. Because we cannot state the values. Boleh ke kita specific nilai infinity tu apa? Tak boleh. Tak boleh.
And then negative 3, memandangkan negative 3 ini simbol-simbol kita daripada atas ni semua tak included. So dia pun open lah. Tapi once dia dah ada ini, equal. So ini pun equal, ini pun equal. So mestilah apa? Ini close mestinya, bracket. Yes, close exactly. Bracket. Dia mesti jadi close bracket. Macam tu kan, close bracket. Okay, I pandang balik. Okay. And then, kalau interval, you bukan tulis all tetapi you guna simbol union. Okay. Apa dia? Sambunglah 2 over 3 until. Kalau ini maksud dia 2 over 3 sampai positif infinity. Okay. That's your answer. Okay. Alright. Clear that, students? Clear. Dia perlu satu lagi ke? Dah tak payah dah. Rasa dah faham dah tu, madam. Senang je rupanya. Okay, good eh? Okay. Okay. Okay, mari kita buat table of sign pula. Okay, kita buat table of sign. Okay, method yang kita akan guna ini adalah namanya table of. Apa tulisan? I singit-singit macam tu. Okay. Alright, so 6x squared minus 6 minus 5x greater than 0. 6x squared plus 5x, check eh. Minus 6 greater than 0. Okay, give me the factor. Faktor apa? Three x. X. Minus 2. Three x plus 2. Okay, we check. 6x squared plus 6x minus 6x. Tak dapat pun? Tu yang second tu 2x plus 3. Salah. Okay, and then I check. Dapat 6x squared plus 9x minus 4x minus 6. Okay, betul. 5x. So, we always check eh. Alright. Okay, sampai di sini. Okay. Kalau macam table of sign tadi, real number tadi, real number line tadi, we assume kan. Dalam ni tak ada assume. Just the critical values eh. Sebut critical values dia. Critical values ni samalah macam yang kita nak locate pada graphical tadi eh. So, x adalah 2 over 3. X adalah negative 2 over 3. Betul? 3x minus 2 is equals to 0. So x equals to 2 over 3. 2x plus 3. Ni macam biasalah. Okay, boleh? Madam. Ya. Yeah. Second yeah. Oh, negative second 3 over 2. Second 2, negative. Okay. Alhamdulillah. Okay. So sekarang kita nak table. Table 4x4. Table 4x4. Boleh besarkan tak table I ni? Alah, tak boleh you all. Okay, takpelah. I kena buat kecil-kecil lah eh. Okay, so you all buatlah table sendiri eh. Okay, kenapa 4x4? Mari kita tengok first step. First step adalah menyenaraikan all the factor. Factor dia apa? 3x minus 2. Madam. Ya, yeah, sayang. Yang atas tu bukan negative 5x ke, madam? Apa dia, sayang? Yang atas tu. Negative 5x. Yang second line. Oh, ya. Yeah. Kenapa saya buat positif? Astaghfirullahaladzim. Thank you. So, jawapan betul tak?
3x plus 2. Okay, so pastinya faktor dia dah berubah, eh? 3x plus 2. Plus 2. So, jadi 6x square plus 9x minus 4x. Tak jadi ni. 2x minus 3 yang mampus tu. Ha. You all check betul-betul, betul tak sekarang? 2x minus 3 dengan 3x plus 2. Okay. So sekarang jawapan sudah terbaliklah, eh. Ni jadi negatifnya. Haa. Negatif 2 over 3. Alright. So ini kena buat dulu betul-betul, eh. Negatif 2 over 3. Itu positif 3 over 2. Okay. 3 over 2. Okay. So now factor masukkan yang betul 3x plus 2. And 2x minus 3, and then yang bawah ni adalah gabungan dia. 3x plus 2, 2x minus 3. Okay. Ha, nampak? Kotak kedua, ketiga, keempat, eh. Yang atas ni nak isi apa? Nanti dulu. Okay. So yang kedua, next step kena buat apa? Next step adalah dia punya critical values dia masukkan. So siapa dulu? Mesti the lowest, negative 2 over 3. Followed by 3 over 2. Kenapa I tulis di tengah-tengah? Maksudnya tiang ni adalah border dia. Maksudnya tiang ini adalah nilai negatif 2 over 3. So nilai yang dekat sini adalah nilai yang lebih kecil daripada negatif 2 over 3. Cuba sebut nombor-nombor yang lebih kecil daripada negatif 2 over 3. Negatif 3. Negatif 3, negatif 10, negatif 100, negatif 4, even negatif 1 pun. Eh? Sebab ini not even 1 pun, kan? So ada macam, ah, macam. Okay, can you tell me what's the values that lies in between negative 2 over 3 dengan 3 over 2? 1. Satu negatif, satu positif. 1. Pastinya kosong. Kosong. Ah, satu pun sama sebab ini 1.5 kan. Tapi senang kalau nampak je negatif dengan positif, you ambil lah nilai kau kosong. Okay, any values that greater than 3 over 2? 5. 5, 10. Kita selalu genap-genap kan, senang, eh? So itulah maksud dia, eh? Okay, so 3 over 2 ini adalah di tiang-tiang ini. Kejap, I nak quit Telegram. Okay. Alright, so I nak delete lagi ni. Okay, kita tak nak comot-comot as long as you dah tahu, eh. Alright, so sekarang ni yang atas ni nak buat apa pula? Okay, tadi dah number 2 and then number 3 kena buat apa? Number 3 kena masukkan interval dia, lengkapkan. Eh? Fill in the interval. Interval dia. Sama ada nak guna set notation ataupun guna interval lah. Okay, apa maksud dia ni? Ini adalah x is less than negative 2 over 3. Ini adalah x is in between negative 2 over 3 and 3 over 2. Ini adalah x is greater than 3 over 2. Okay, sekarang inilah crucial stepnya. You all ada dengar orang mesin rumput tak? Tak. Okay, bagus. Bagus, very good mic ni. Padahal kat rumah cikgu ni tengah bising sebenarnya. Okay. It's good that you are not affected lah. Okay. So take the values just now, kita ambil apa? 10 kan? Okay, masukkan 10 dekat x ni. 10 times 3, 30 plus 2. Positif ke negatif? Positif. Positif. Kita bukan nak exact value sayang, kita nak simbol sahaja. That's why tak kisah orang tu nak ambil 10 ke 5 ke. Yang penting mesti lebih daripada 3 over 2. Okay, next. Any values that lies in between? So kita ambil kosong contoh, senang kan? Kosong times 3. 0. 0 plus 2? 2. I nak tahu positif ke negatif sahaja? Positif. Positif. Yes. Okay. Take any values that less than negative 2 over 3. Contoh negative 10 tadi. Okay. Negative 10 times 3. Negative 30 plus 2. Negatif ke positif?
Negatif. Nah, sayang, negatif 30 tambah dengan 2. You all tak boleh lambat-lambat nak buat cara ni. Eh? Ha, tak boleh. Nak tekan calculator pula. Tak boleh. Eh? Dia kena cekap. Cekap. Okay. Dah okay. Mahir cara. Kena cekap. Okay, now masukkan. Sekarang lagi sekali untuk different function pula. Function yang kedua. Negative 10 times 2. Negative 20. Minus 3. Positif. You masukkan 10 pun apatah lagi eh. Okay, so sekarang dah masuk pen biru tu. Okay, pen biru tu adalah sebenarnya you tak perlulah ikut step ni eh. Tetapi cikgu untuk permulaan ni cikgu ajarlah supaya you tak tertinggal. Sebenarnya makna kata sebenarnya you fill in lah kotak. Itu je sebenarnya eh. Step mana-mana nak buat dulu pun tak okay. Tak kisah eh. So number 4 apa? Fill in lah. Okay, fill in. Bukan saja fill in tetapi ini adalah hasil darab. So mestilah darab. Negatif darab. Negatif. Positif. Right? Yeah. Positif, negatif. Negatif, positif. Positif. Okay, what we want? What we want? Positif. Ah, kita always refer soalan kita lah. Since, okay, 3x plus 2, apa dia? 2x minus 3 is greater than 0. Therefore, we take positive. So, positive. So, answer would be x is less than negative 2 over 3 or x is greater than 3 over 2. Dia nak set solution, buatlah. Macam ni, okay. Kalau dia nak yang bentuk yang satu lagi, bentuk satu lagi tu, ni ini apa? Set notation. Okay. Kalau dia nak bentuk interval, macam mana kita nak tafsirkan maksud ini? Maksudnya apa? X is less than negative 2 over 3. So, negative infinity until negative 2 over 3. Okay, close bracket ke union? Tengok ni. Close bracket. Mesti close. So cikgu kan tertinggal ni tadi. Ada calik-calik ni yang tertinggal ni. Macam tu. Nampak tak students? So kita always check lah. Okay. So yang ni cikgu tak boleh lah buat open bracket. Cikgu kena buat close. Tetapi union sentiasa open. Tak pernah lagi jumpa dalam sejarah union infinity ni adalah close bracket because as I mentioned infinity we cannot tell what's the values. It can be maybe Atikah cakap negative 10 eh, maybe siapa nama Fairuz ke cakap ni eh, Adam cakap 100 saya nak eh, so dia tak exact eh, so it can be anything. Okay, union 3 over 2 close bracket juga until infinity. Ada yang salah kat sini iaitu kita kena calik dia. Because daripada atas sampai bawah soalan dia all included. Okay, Madam, faham? Ya sayang. Kalau jawapan kita memang kena tulis dua-dua ke set notation dengan tidak, itu? Tidak. Salah satu sahaja tengok soalan nak apa. Okay. Kalau dia tak cakap, tak kisah mana-mana. Salah satu sahaja. Alright. Okay, crystal clear ke masih nak buat lagi try? Try. Okay, kalau nak try kita terus buat untuk rational function because di sinilah sebenarnya terletaknya kepentingan table of sign. Sebenarnya kalau setakat quadratic tadi guna graphical je. So setakat ni dapat quadratic ni guna graphical je. Negative 2 over 3. 3 over 2, senyum Masam. Senyum kan sebab A dia adalah
Positif. Kan, senyum. Bentuk apa nak? Greater. So, bahagian atas tu terus dah dapat jawab. Jawapan sama tak? Jawapan. Sama. Apa lah nak menyusahkan diri. Tapi cikgu ajar supaya senang ni nak buat untuk rasional nanti. Bukan untuk menyelesaikan kuadratik. Untuk supaya dapat gambaran how to use rational inequality. So mari kita besarkan. So today is actually we are looking at rational inequalities. Walaupun tak masuk UPS 1, but we are not preparing to UPS 1 kan. We are preparing for UPS 2, UPS 3, final exam, assignment semua kan. So tak apalah, UPS tu nantilah hari Sabtu punya cerita lah. Okay. Yes. Lagipun dah belajar, dah hebat dah semua kan. Senanglah setakat chapter 1, chapter 2.1 kan. Okay, so solving rational inequalities. What does it mean by rational? So kalau tengok, it can be expressed in the form of this lah. Sama ada greater than 0, greater or equal, less than 0, or less than or equal z, 0. Tapi semuanya, dengan kata lain, semuanya apa ni? Semua ni? Pecahan. Tapi kita tak panggil pecahan, kita tak panggil fraction. Bila function, kita panggil dia rational. Semua orang sebut? Rational. Sebab dia ada ratio top and bottom. Okay. We don't say fraction inequalities. Pelik no bunyi dia. Rational inequalities. Okay. So remarks dia kata cross product operation must be avoided. Ha, jangan cross product. Cross product contoh. Ha, nanti cikgu tunjuklah. Okay. Apa maksud cross product ni? You silangkan dia. You dengan automatic you buat x plus 3 less than 5. Terus you bawa x minus 2. Okay, bagi tahu cikgu, kenapa tak boleh? Dulu boleh x plus 3 over 7. Ni boleh je x plus 3, 7 bawa sana, darab dengan tu dapat 35. So why this time when it's involve function, we are not allowed to do that? Madam, screen ni tak nampak ke? Tolong. Hello. Memang hilang ke? Madam hilang? Ya. Yeah. Okay, I'm back. Terkeluar sekejap tadi. Biasalah tu you all. Okay. So I continue eh. Boleh ke semua? Boleh I continue? Boleh. Alright. Okay, why we cannot multiply? We cannot cross multiply because we do not know what's the values of x. If x is negative, contohlah x yang you bawa ke kanan ni, tiba-tiba sebenarnya jawapan dia negative 3. So you are apa? You are multiplying with negative number. So you have to change sign. Tapi kalau macam x plus 3 over 7 ni tadi, memang tentu-tentu 7 tu apa?
7 tu positif. Positif. Atau jika 7 tu negatif, you dah tukar simbol dia siap-siap. Tapi sekarang, we do not know X tu berapa yang menyebabkan the whole function ni negatif atau positif. Betul tak? Betul. So, ayat dia adalah because we do not know what's the values of X. If the X give the fraction on the denominator negative, we have to change sign. Ha, panjang ayat dia. Nak tulis macam mana, I pun tak tahulah. Tapi you faham tak maksud dia? Faham. Okay. So, jika X plus 3 tadi ni over dengan 2, you bawa, you boleh straight away. Tak ada masalah. Huh? You can do that. X plus 3 greater than 10 because ini confirm positive. Okay. But different case jika X plus 3 over X minus 2. Eh? You nak bawa ke sana tu, the whole function ini, you tak boleh. Tak boleh because we do not know. Ha, ayat dia, we don't know the value of X. Yes. X. Of X. Okay. Ha, ni tulislah sekali eh, supaya you setiap kali tu you boleh sambung ayat I eh, kena hafal ni eh. Ayat ni I akan minta you selalu sebut. Okay, we don't know the values of X. If the X gives, if X gives negative on the denominator eh. Dia bukan sebab X yang negatif tau. Dia sebabkan bila X itu negatif dan dia tolak dengan 2 eh. Ha, contoh. Eh, denominator, if X gives negative denominator, we have to change sign. Sign change kan? Yeah. So that's why you tak boleh nak. That's why you cannot cross multiply. Therefore do not cross multiply. Okay, so this one highlight a bit. Must be avoided. Okay, and then dia kata apa? Collect all terms on one side of the inequalities. Okay, pastikan right side is zero. So instead of you cross multiply, apa yang you buat adalah sebenarnya you bring 5 to the left. Okay, so that's what we gonna do. For example, 6, let's do this together. Okay. So X plus 3 over X minus 2. Okay, minus 5, less than 0. Dah sampai sini barulah samakan penyebut. 5 apa ni? 5 times dengan X minus 2 lah. Okay, and then over. X minus 2. Yes. Over X minus 2 because they share the same denominator. So, X plus 3 minus 5X. Plus 10. Agree everyone? Yes. Agree. Yes. Okay. Yes. Kenapa bawah sangat? Hey. Oh, I kena kurangkan menggunakan Ctrl Z. Okay. Sah juga you all, tak boleh garis pakai tangan je lah. Misalnya cikgu awak ni Parkinson sikit. Okay, X minus 2 less than 0. Okay, so apa dia sayang? X minus 5? Minus 4X. Minus 4X. Okay, so minus 4X. Minus 4X plus 13. Plus 13. Okay, over. X minus 2 less than 0. Okay. So inilah rational function dia. So 4X plus 13 equals 0. So apa ni? 4X equals to apa? Negative 13. So X equals to negative 13 over 4. Check betul tak?
Okay. Satu lagi adalah x equals to 2. Ini apa kita panggil? Critical value. Values. Critical value. Okay. Critical values. Benda tak sharp lah you all. Mungkin tak apalah. Okay. So sekarang ni kita perlukan 4 times 4 table. Okay, mana kita punya 4 times 4? Okay, you all buat lah. Adakah you all menyalin? Yes. Okay, bagus. Yes. Okay, so marilah kita isi. So apakah dia yang persamaan pertama? Negative 4x plus 13. Meanwhile, ini adalah x minus 2 dan ini pula adalah gabungan 4x plus 13 over x minus 2. Yes. So siapa dulu nilai yang kita nak letak? Negative 13 over 4. Ini equals to berapa ni negative 13 over 4 ni? Cuba. Tekan calculator di equivalent tu apa? 3. Negative 3. Negative 3. Kita 3 point berapa? 2, 5. So you kena ambil nilai yang lebih ni lah, lebih kecil. Kalau dekat sini lebih kecil daripada negative 3.25. Okay. Jangan pergi ambil negative 3. Negative 3 lebih kecil tak? Tak. That's why. Kalau you confused, biasanya pecahan ni tukarlah kepada perpuluhan. Okay, so that you do not choose the wrong values. Yes. So here, x equals to 2. Okay, so now ini adalah x is less than negative 13 over 4. Ini fill in saja. X is in between negative 13 over 4, less than 2. This is x is greater than 2. Okay. Cikgu nak ajar you cara cepat. Tadi I tak ajar you cara cepat. Tetapi nak guna cara cepat ni ada syarat dia. Dengar betul-betul. You nak guna cara cepat ke nak guna cara lambat? Cepat. Okay. Mana-mana. Mana-mana. Ya je mana-mana ya. Pastinya kita mesti nak yang shortcut. Okay, dengan syarat. Okay. Pas teknik. Pas teknik ni ada syarat. Syarat dia apa? Choose correct path. Correct path tu maksud dia faktor mesti pasangannya adalah critical values dia yang betul. Okay, I tanya you negative 4x plus 13 ni dia punya x siapa? Negative 4x plus 13 ni dia punya x dia siapa? 2 ke negative 13? Negative 13 over 4. Mestilah negative 13 over 4. 2 ni tak ada kena mengena dengan faktor negative 4x plus 13. Betul? Betul. Okay. Jadi ini dia punya boundaries dia. Okay. So dekat sini sebenarnya simbol dia mesti sama. Kalau sini negatif, ini mesti negatif. Sini positif, ini mesti positif. Dan ini pemisah dia. Jika sebelah kanan ini positif, belah kiri ini mesti negatif. Antagonis, watak yang sebaliknya lah, watak yang jahat lah. Kalau sini negatif, sini mesti positif. Sebab apa? Sebab ini adalah divider dia. Ini faktor dan ini adalah critical valuesnya. So begitu dia works. Kalau you tak percaya, you tengok tadi ketika you kira. You tengok 3x plus 2, critical values dia siapa? 3x plus 2, critical values dia siapa? 2 over 3. Jangan sebut salah. Apa dia? Negative 2 over 3. So kita tengok negative 2 over 3 ni boundaries dia kat sini. Betul tak cikgu cakap simbol dia ke kanan ni mesti sama? Betul. Betul. Dan bila ke kanan ini positif, belah kiri ni
Negatif. Okay, cuma soalan kita, apa yang kita nak letak? Positif ke negatif? So, you masukkanlah apa-apa sahaja nilai yang lebih besar daripada negatif 2 over 3. Apa-apa sahaja. Contoh, apa yang lebih besar daripada negatif 2 over 3? Kosong. Betul? So, kosong darab dengan 3, kosong tambah 2 positif. So, you boleh terus letak positif. Lepas tu, terus letak negatif. Ah, itu cara cepatlah. Tapi sebenarnya student kena hati-hatilah sebab once dia letak kotak tu salah, habis sadaqallahul azim. Okay, so mari kita tengok tu x minus 3 pula. Apa boundaries dia? Sini kan? Okay, betul tak cikgu cakap yang ke kanan dia mesti berlawanan dengan yang kiri? Tapi once yang kiri ni semua dia sama aje simbol dia. Okay, sekarang ni kita kena letak, ini kita kena tahu dulu dia positif ke negatif belah sini. Okay, we take any value that's greater than 3 over 2. Apa dia? 5. 10. So, 5 times 2, 10. 10 minus 3, 7 which is positive. So, you boleh terus letak ni positif, negatif, negatif. Terus boleh letak. Tapi kalau you tak sure, you just scan through lah. Betul tak? Okay, ini kosong. Kosong darab 2, kosong tolak 3. Betul-betul negatif. Ha, betul lah tu. Ha, yeah? Ha, macam tu lah eh. Yes. Okay, so kita teruskan dekat sini tadi. So mari kita apply. Okay, tadi factor dia negative 4x plus 13. And the critical values adalah negative 13 over 4. Okay. So you take any values that greater than negative 13 over 4, apa dia? Zero. Zero. So zero times 4. Zero. Zero. Ada zero. Negatif pun zero juga. So 13 pun dah dapat positif. Positif. Yes, I terus tahu. Tapi katalah tak sure kan. Takutlah salah cikgu kan ajar kan. Bukan you takut salah I ajar. Takutlah salah dengan cara ini macam kurang pasti. Tak apalah, scanning through lah. Ini negative 3 katalah you ambil negative 10. Oh, negative 10. Negative 10 darab dengan negative 4. Dapat positif. Okay, sekejap. You salah ni. Okay, kalau macam tu, tengok. So, bila negatif positif kan? Positif tambah 13, positif. So, ini positif. Salah ni. Patutnya, cuba. Oh, so, maksudnya aku salah ni. So, aku check balik. So, bila masukkan kosong, cuba masukkan lagi sekali kosong. Macam mana boleh tak sama pula? Tak boleh lah you ah. Ada salah kat mana-mana ni? Madam. Ha. Dekat atas yang 4x tu madam tertinggal negative 4. Dekat yang critical values yang kita kira tadi. Atas ni. 4x equal to 13. Itulah. So bila dari sini kita dah positif. Okay, so dia bukan so maksudnya kenapa dia tak works? Kenapa cari tu tak works? Mesti ada salah kat mana-mana ni. Rupanya dia adalah critical values dia adalah positif kan? Okay, so bawa sana 4x 13 X equals 13 over 4. 13 over 4. Okay. So 13 over 4 ni tadi berapa? 3.25 something. 3.25. Okay. So sekarang ni tengok. Padanlah salah. Kita punya susunan salah. Okay. So kita kena betulkan balik. Okay, jadinya apa? Siapa dulu? 2 dulu ke 13 4 dulu? 2 dulu. Okay. So kita tulis semula x less than 2, x is in between 2 and 13 over 4, x is greater than 13 over 4. It's okay we make mistake tapi kita betulkan so that you won't repeat the same mistake. Alright, mari kita cuba lagi. Alhamdulillah. Okay, kita ambil 2 lah kata. Kita ambil. Tak nak lah, kita buat dari atas. Okay.
13 over 4 ni tadi adalah 3.25. Okay, we take any values that greater than 3.25. 5. 5 times negative 4. Negative 20 plus 13 dapat negative 7. Okay, cuba kita check true. Check true lah juga. Janganlah tak check langsung eh. Okay, katalah kita ambil dekat any negative number kat sini. Any negative number, negative, negative, positive, tambah 13, yes, dapat positive. Okay, katalah in between 2 dengan 3.25 ni tadi apa? Contoh nilai dia 3. Kan, betul tak? Ini contoh nilai dia 3 kan? Sebab in between 2 dengan 3.25, 3 darab dengan 4, 12, negatif 12. Tambah 13 dapat 1. So, tetap positif. So, betul lah. Betul lah itu. Betul. Okay. Alright. Mari kita buat yang ke... yang ini pula. X equals to 2 tadi. Okay. So, dia punya boundaries dia dekat sini. Okay. So, mari kita lihat. Okay, take any values that greater than 2. Apa dia? 5 boleh, 10 boleh. Okay, 10 minus 2. Positif. Automatic tahu negatif. Okay, check sikit. Ambil nilai lebih kecil pada 2. Contoh apa? Kosong. Kosong tolak 2 negatif. Ha, betul? So, betul. Boleh you all? Boleh. So tadi cara shortcut tadi bukanlah cara you terus buat lepas tu you tak buat apa-apa. Tidak. You masukkan lepas tu you letak simbol lepas tu you recheck. Supaya you dapat kesan if there is any mistake kat mana-mana. Okay. So positive, negative, negative, positive, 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 negative, positive, negative. Okay. So kesimpulan kita, kita nak apa? Kita nak apa tadi? We want negative 4x. Plus 13 over x minus 2 less than 0, which is apa? Negative. So we take negative. Sebab maksud less than 0 tu apa? Ni kosong. Less than 0 maksudnya negative. Greater than 0 adalah positive. Okay, so kita ambil negative. So answer. So x is less than 2 or x is greater than 13 over 4. Yeah. Okay. Alright. So, tengok bila kita. So, mari kita tengok the whole view. Ini rupa dia. Alright. Okay. Okay. Kita buat satu lagi Okay, mari kita buat P pula Kali ni kalau boleh kita jangan buat silap. You all pun tolonglah check Janganlah kesian kat cikgu dah buat sampai habis nanti baru perasan salah Okay, kita check sama-sama Okay, mari kita buat 5P minus P minus 3. Okay, kita buat favourite kita. Apalah pula. Okay. So, apa first step you all? Boleh ke nak cross multiply? Tak boleh. Why? We don't know. Okay, apa ayat dia? Oh, in English. Apa dia? Ayat dia? We don't know the value. If the P give the denominator negative, we have to? Change sign. So sebabkan kita tak tahu apa yang kita boleh buat sahaja sebenarnya. Apa sahaja yang kita boleh buat sebenarnya instead of itu. Kita bawa. Bawa 5 ke kiri. Yes, itu dia. Bezalah orang belajar dengan orang tak belajar. Pasti beza. Sebab dengan belajar cikgu dah remind you all berkali-kali. Okay, so 5P over... okay, minus 5 over 4 P minus 3 less than 0 and then you cross multiply 5P minus. Okay, ni hati-hati over
P minus 3 less than 0. 5P minus 5P berapa? 0. 0. 0 So plus 15. 3. Over P minus 3. Minus 3. Less than Z? 0. Sudah. Ada satu nilai je. Okay, tak apalah. So apa yang kita dapat adalah ini sentiasa positif. Yang 15 tu. Okay, yang 15 tu sentiasa positif. Yang P minus 3 ni? P equals to 3. Okay, so P equals to 3 teruslah saya tulis. P equals to 3. Okay. So kita buatlah juga satu lagi sentiasa positif. Positif. Okay, kotak kita insert table 4 times 4. Okay, yang kodnya ke sini, tarik. Alright. So, function dia, ini apa atas ni? 15. So, always positif lah. Ini P minus 3. Ini gabungan dia, 15 P minus 3. Okay, so ini memang siapa dulu? 15 lah. Okay, sekejap eh. Ini memang positif ni. Lain sikit eh, sebab dia adalah faktor eh. Kita tak boleh buat dia 15 sebab dia bukan P minus 15. Tetapi kita tahu, dia apa? Dia always give positif. Okay, so kita masukkan satu je lah, tiga je. Tiga masukkan je lah kat mana-mana eh. Katalah tiga. T equals to 3. Okay, take any values that greater than 3. Contoh 5. Positif. So ini? 5. Less than 3. Contoh 0. 0 minus 3 dapat negatif. So ini dapat negatif. Ini semua dapat positif. So apa yang kita buat adalah ini adalah P less than 3. Okay. Ini adalah semua ni satu gang. Ini semua satu gang P greater than 3. Betul tak? So kita nak less than. Kita nak less than Z. 0. We want 15 over P minus 3 that is less than 0. So we take negative. So jawapan adalah P is then 3 is less than 3. Okay. Madam. Yeah. Kat jadual tu tak payah letak sama dengan ke? P equals. Okay, sekejap dengar eh. Okay. Alright. Okay, perhatikan betul-betul. Bila rational function eh, dia di bawah tetapi dia ada simbol sama dengan. Okay. P minus 3 ni bukan P equals to 3 tau. Ini adalah critical values. Kita tak boleh letak equal sebab apa? 3 kalau tolak dengan 3? Kosong. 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 Apa jadi kalau kosong dekat denominator? Kosong. Kosong. You tekan calculator. Okay, sekejap. Eh, sayang. 5. Okay. So, sekejap. Kalau kosong, cuba itu kan 15 bahagi kosong. Kosong. No, kosong. Make error. So, 15. Okay, so perhatian di sini. 15 bahagi dengan kosong. Make error. Sebab apa? Tak boleh. You cannot have zero on the denominator. Zero tak boleh on the denominator. So we cannot write. We cannot write apa? P less than N E equal 3. Tak boleh equal.
Okay, cuba kita tengok case tadi. Case tadi ada equal tak? Case tadi tak ada equal. So, tak ada masalah. Cuba kita tengok yang atas tadi. Ada equal tak? Tak ada. So, you terlepas. Tetapi jika dekat sini ada equal. Okay, so pastinya ini equal. Okay. Kemudian ini equal. Ini critical values. Critical values untuk kita masukkan dalam kotak. So ketika ini X tak boleh equal. Ketika nilai 2 ni you perhatikan dia tak boleh ada E equal. Tak boleh. Tetapi nilai lain perlu ada. Sebab dekat soalan A ada. So apa yang you buat, perhatian sikit yang you buat kat sini, jika soalan ni ada tanda merah ni, you kena buat X cannot be 2. So dekat sini pun kalau nak lebih nampaklah yang you ni faham, you terus dapat je siap-siap soalan ni. Terus buat. Okay, terus buat P cannot be 3. P cannot be 3. So peringatan kat you, walaupun dia ada equal sign, you tak boleh lah. You tak boleh letak. Sebab you dah cakap P cannot be 3. Boleh semua? Boleh. Bagus yang bertanya itu, so that I pun teringatlah untuk menyelesaikan. Okay, mari kita buat last lah soalan tadi. Mungkin ada masih lagi banyak pertanyaan. Kita cuba last lagi sekali. Okay, ini insyaAllah you lebih expert lah lepas ni ya. Okay. So, 1 over 2x minus 3 minus 4 greater than 0. Okay, you all quickly. 2x minus. Over 2x minus 3. Okay, lepas ni all ada kelas ke tak? Ada. Ada. Alah, hai. Sekejap ni cikgu. 11. Terpantas kilat. 11 sekarang ke? Oh, ada gap sejam kan? Okay lah, boleh relax sikit. Laptop I mula lah. Okay. So sekarang kita kembangkan 1 minus 8x plus? Plus 2x minus 3. I tutup laptop I, you pun nampak tutup eh? Haa. Hai, sianya. I tak boleh nak tulis dah ya. Hayo, minus 3. Okay, greater than 0. Okay, lagi? Negative 5x. Apa ni? Plus 13. Plus 13. Over 2x minus 3 greater 3. Than 0. So critical values. Critical values apa? So bila dapat je kat sini, terus tulis x cannot be apa? 2x minus 3 cannot be 0. So x cannot be 3 over? 3 over 2. Tapi kita tak tunjuk lah yang atas ni. Kita congak-congak je. Boleh? So x cannot be 3 over 2. Why? Because kalau lah dia 3 over 2, 2 cancel, 3 minus 3, 0. So bila 0, dia undefined. Dia undefined ketika itu. Tak boleh. Fraction tak boleh 0. Nanti make error. Okay. So tetapi untuk critical values, yes, kita nak critical values tu. We want the critical values because we want to know the boundaries, how it's behave. Okay. So critical values, negative 5x plus 13. Berapa you all? Bagi I? Apa critical valuesnya? Negative 13. 13 per 8. 13 over 8. 13 over 8. Okay, 13 over 8. Dan satu lagi ni, X equals to 3 over 2. Okay. So kita masukkan kotak kita. Okay, tak apa. Lama-lama kita mahir lah eh. Mana kotak I? Tak keluar pun. Oh, bawah. Naik atas sikit.
Okay. Right, mari kita masukkan kotak kita. Okay. Alright. So yang pertama adalah negative 8x plus 13. Satu lagi adalah 2x minus 3. Okay, siapa dulu? 13 over 8 dulu ke 3 over 2 dulu? So kena hati-hati sayang. Ah, that's why I kata buat perpuluhan. 3 over 2 ni apa? 1.5 eh? 1.5. 13 over 8? 1.625. Ah, tengok. Ah, tengok eh. Nak-nak sama je. 1.625. Ah, so kena hati-hati you all kat situ. So nilai in between dia apa tu? So ini adalah 3 over 2. Adalah 13 over 8. Ini adalah 1.5. Ini adalah 1.625. Okay. So sekarang. So X cannot be. Betul ke? Betul ke ada equal? Betul ke ada equal? Tak. X cannot be. X cannot be 3 over 2. Cannot equal. So siapa yang buat tu nanti dia salah. Dia mesti macam ni. So X is between 3 over 2, 13 over 8. Tapi 13 over 8 ada tak? Mesti ada. Ada. Sebab dalam soalan semua ada equal termasuk. So sekarang ni X is greater than 13 over 8. Okay. So correct pass. Ini dengan ini, betul? So ini boundaries dia. Jangan salah pilih pasangan. Okay, take any values yang lebih besar daripada 1.6. Fine. 2. 2. 5. 10. 10. Okay. 10 times 8. 80. Negative 80 plus 13. Negative. Okay. Tak percaya, cuba ambil any values that less than which is inilah. Ha, ambil lah kosong contoh kan. So kosong darab 8 13. Kosong. Tambah 13. Betul positif? Yes. Betul. Okay. So sekarang 2x minus 3 dengan 3 over 2. Okay. Boundaries dia kat sini. Okay. Take any values that greater than 1.5. 1.6. You nak buat 1.6 pun boleh. Kalau buat 1.6 dapat sini. Tapi kita tahu kalau kat sini mesti pun ini pun positif. Okay, tapi katalah you nak 1.6. Eh? So masukkanlah, tekanlah calculator. 2 times 1.6 berapa? Tolak 3. 0.2. So positif. Okay, masukkanlah juga nilai yang lagi lebih besar daripada 1.6 ini, iaitu 5. 5 kan? So 5 times 2, 10. 10 minus 3? Positif juga. So you lebih clear lah. Tak puas hati lagi, letaklah kosong. Lebih kecil dari 3 over 2, kosong kat 3. Memang negatif. So betul lah. Tak lain tak bukan. Okay, so ini gabungannya. So our answer, 8x plus 13 over 2x minus 3. Okay, so bahagi ke, darab ke, dia punya properties itu sama. Positif darab negatif ataupun positif bahagi negatif dapat apa? Negatif. Positif. Negatif. Okay, what V1? V1? Positif. Okay, apa ayat I? Kena buat ayat. Negatif 8x plus 13 over 2x minus 3 is greater and equal 0. So take? Positif. So your answer would be X is in between. In between yang mana satu? Yang ini yang ada equal. Yang ini tak boleh ada equal. Kalau dah terbuat kena padam. Sebab you dah cakap X cannot be 3 over 2. Sebab dia dekat denominator. Okay. Alright, so your answer would be 3 over 2. 13 over 8. So itulah jawapannya. Okay. Boleh okay. Semua. Boleh. I rasa dah faham sangat dah ni. Dah boleh buat sendiri. Boleh. Okay. Faham. Alhamdulillah. Tahniah. Okay. Kalau tak faham, sebab dengar satu suara je daripada 24 orang tu kan. Okay. Tak apa. Siapa yang masih kabur-kabur boleh tengok semua. Tengok semula. Apa-apa stop recording dulu. Okay.